Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukranillah kita dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku, insya-Allah kuliah kita berada pada halaman 48. Dalam kuliah lalu kita menyentuh tentang fakta yang Al-Quran bagi bahawa segala sesuatu kehidupan ini dicipta daripada air. Jadi mari kita membaca lagi ya ayat-ayat berkaitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Dialah Allah yang telah menjadikan bumi sebagai hamparan dan langit sebagai atap. Dan dia menurunkan air, iaitu hujan dari langit. Lalu dia menghasilkan dengan hujan itu segala buah-buahan sebagai rezeki untuk kamu. Karena itu janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah, padahal kamu mengetahuinya. Surah Al-Baqarah ayat 22. Surah 2 ayat 22. Ayat ini menjelaskan juga tentang peranan fungsi air itu. Jadi Allah menyebut bahawa ketika hujan itu turun, sebelumnya dalam ayat 164, surah Baqarah juga 164 yang kita bacakan dalam kuliah lalu, Allah menyebut ketika hujan itu turun, dia menghidupkan bumi yang mati. Dalam ayat ini, ayat 22 ini, Allah menceritakan bahawa hujan yang turun itu menghasilkan buah-buahan kepada kita. Ini Allah nak melihat pula dari satu sudut yang lebih khusus. Jadi kita yang belajar biologi, belajar horticulture, ya, belajar pertanian, kita akan melihat proses ini. Bagaimana dengan adanya air hujan itu menjadikan tanaman kita hidup, subur. Kalau tanaman yang berbuah mengambil masa yang agak lama. Tetapi dari tumbuhan itu dia hidup, dia subur kerana adanya air. Ada yang datang dari hujan, ada yang kita tambah siram lagi setiap pagi, setiap hari. Contohnya, maka akhirnya tanaman tadi menghasilkan buah. Bagi pesawah, mereka menanam padi. Dengan adanya air, pokok padi itu hidup subur sehinggalah menghasilkan buah. Maka dapatlah kita makan nasi yang kita sebut datangnya dari beras. Sedangkan beras itu berasal dari pokok padi. Ini nak jelaskan apa yang kita lalui. Sebab selama ini kita makan hari-hari, makan nasi. Tapi kita tak pernah fikir dari mana datang beras itu. Ya? Malah ada ya contoh anak-anak yang hidup di bandar, tak pernah ke sawah, tak pernah melihat sawah. Tak tahu pun asal-usul nasi yang dimakan. Jadi kita kena jelaskan. Nasi itu daripada beras. Beras itu asalnya daripada padi. Ya? Daripada padi itu berada di sawah. Itulah pokok-pokok padi yang menghasilkan padi tadi. Jadi Allah nak menjelaskan bagaimana proses biologi ini terjadi. Jadi ini mudah bagi kita yang belajar dulu. Kita bereksperimen
dengan menanam, dengan merenam kacang-kacang hijau. Ini pengalaman yang kita lalui dulu waktu kita sekolah rendah dulu. Daripada benih kacang hijau tadi, 2 hari kemudian keluarlah tumbuhan baru. Tetapi kerana kacang hijau ni menghasilkan taugeh saja, tidak menghasilkan buah. Maka nak melihat pokok bagaimana Allah kata hujan menghasilkan buah tadi, kena lihat kepada tanaman-tanaman yang lebih besar. Pohon-pohon yang menghasilkan buah-buahan. Ya. Hari ini kita menikmati buah-buahan yang lazat. Pelbagai bentuk, pelbagai rupa, pelbagai rasa. Semuanya proses yang dilalui sama. Mana dengan adanya air hujan itu akan menumbuhkan pohon-pohon buah-buahan itu. Menjadi subur, berbunga, akhirnya berbuah. Masak, maka kita dapat nikmati rezeki Allah itu. Itu yang Allah nak ceritakan. Jadi Allah bertanya kepada kita, apakah kamu melihat, menyaksi sendiri dengan ilmu kita tahu bahawa itulah proses yang Allah jadikan sunnah dia. Allah jadikan segala yang hidup daripada air. Di sini kena faham. Kalau tak ada air hujan, kita lihat sendirilah. Tanaman yang tak cukup air, akhirnya dia akan merana dan mati kekeringan. Ingat, itu kita boleh saksi. Jadi sebab itulah pentingnya peranan air ini untuk menyuburkan tanam-tanaman dan akhirnya mengeluarkan hasil buah-buahan dan bijirin yang kita jadikan makanan kita. Ingatlah kita bahawa boleh dikatakan makanan asasi kepada manusia di mana saja adalah hasil tanaman. Kemudian barulah sumber kita dapat sumber protein daripada ikan, daripada daging. Itu sebagai makanan tambahan kepada makanan asasi kita. Tetapi makanan asasi kita ialah dari tumbuhan. Sama ada dia dalam bentuk bijirin yang kita jadikan makanan asas. Kemudian daripada ulam-ulaman, sayur-sayuran yang datang daripada daun. Ada yang datang daripada buah yang kita tanam. Jadi maknanya sumber kita banyak kan adalah kebanyakannya daripada sumber tanaman. Maka Allah hendakkan kita berfikir, kalau kita melihat dengan sedar dan kita yakin bahawa di sana ada pencipta yang maha berkuasa yang menjadikan proses ini. Proses biologi itu berlaku dengan kehendak Allah, dengan peraturan sunnahnya. Jadi saya menerima hakikat ini. Jadi kita, kenapa lagi masih ada orang yang tak mau beriman kepada Allah? Dan ramai juga yang yakin bahawa ada Allah yang pencipta, tetapi mereka menyekutukan Allah dengan sembahan-sembahan lain. Itu yang disebut di dalam isu ini. Mereka mengambil sekutu-sekutu anda-ada. Jadi ini yang kita sebut, yang Allah mengingatkan kita bahawa akhir daripada pemerhatian kita membaca ayat-ayat yang tak tertulis tadi, akhirnya Allah hendak kita beriman kepadanya, mentauhidkannya, dan jangan sekali-kali mensyirikkan Allah. Itu saja Allah hendak daripada kita. Sebab apa? Allah menyebut bahawa a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah Allah itu mencipta jin dan juga manusia melainkan untuk mereka mengabdikan diri, beribadah kepada Allah semata-mata. Dan Allah tak minta apa-apa daripada manusia. Allah tak minta rezeki, Allah tak minta makanan. Malah Allah lah yang memberi kita rezeki. Contohnya yang disebut tadi dari hasil buah-buahan tadi. Itu rezeki yang Allah kurniakan kepada kita. Mari kita melihat lagi ayat yang mendetail lagi. Lebih detail lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه حاضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Dan dialah yang telah menurunkan air hujan dari langit, lalu kami tumbuhkan dengan air itu segala macam tumbuh-tumbuhan. Maka kami keluarkan dari tanaman yang menghijau itu butir, bijirin yang banyak. Dan dari mayang kurma mengurai tangkai yang menjulai. Dan kebun-kebun anggur, dan kami keluarkan pula zaitun dan delima yang serupa dan tidak serupa. Perhatikanlah buahnya di waktu pohonnya berbuah dan perhatikanlah pula kematangannya. Sesungguhnya pada yang demikian itu ada ayat-ayat, tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang beriman. Surah 6 ayat 99. Ayat yang baru kita baca tadi, Allah nak cerita faktor yang sama tetapi dalam bentuk rinciannya lebih mendalam lagi. Ya. Jadi Allah minta kita memerhati bagaimana proses tumbuh-tumbuhan terjadi. Kalau kita amati, ya, inilah kekuasaan Allah. Di dalam sebuah kebun yang sama, kita tanam beberapa pokok yang sama. Ada kalanya hasil buahnya tak sama, tuan-tuan dan puan. Ada buah yang bagus, ada pokok yang sebelahnya buahnya kurang bagus. Di situ kita melihatnya. Jadi kita tak boleh menentukan semua hasil tanaman kita akan menghasilkan buah yang baik. Walaupun secara alamiahnya kita belajar, bagi orang yang bertani, belajar bagaimana nak menyuburkan tanaman dengan menggunakan baja yang tertentu, yang khusus untuk menjadikan buah lebih manis. Ada jenis bajanya yang sesuai dengan pohon tersebut. Ya? Jadi Allah meminta kita memerhati bagaimana pohon-pohon ini hidup. Sebab itu disebut ada tangkainya. Allah menyebut tentang tangkainya. Allah menyebut tentang detail tentang pokok-pokok tadi. Ya? Kemudian Allah sebut ada tanaman yang menghijau subur. Ya? Kemudian dari mayang kurma mengurai tangkai-tangkai yang menjulai. Ya? Allah cerita pula tentang kebun-kebun anggur, zaitun, delima. Ada yang nampak serupa dan ada yang tidak serupa. Jadi Allah minta ni, perhatikan buahnya di waktu pohonnya berbuah. Itu benda yang kepada kita benda remeh. Tapi Allah minta kita perhati. Itu saya sebut tadi, ada kita kalau melihat buah ni, Masya Allah, kita melihat kekuasaan Allah. Umumnya semua kebanyakan buah bijinya berada di dalam buah. Tapi buah dipanggil buah gajus, bijinya di luar. Nampak, itulah kebesaran Allah. Tapi kena perhati. Kenapa bijinya berada di luar? Sedang buah lain bijinya berada di dalam. Lihat. Jadi itulah kekuasaan Allah. Allah minta kita perhatikan pokok kurma. Beza tak pokok kurma dengan pokok delima? Tentulah berbeza. Satu pokok jenis palma, kurma ni. Sedang delima pokok yang biasa saja. Sama juga dengan buah pokok zaitun. Dia pokok yang
merimbun, mana dia ada dahan, dia ada sebagainya. Sedangkan kurma tidak berdahan. Jadi ini semua Allah minta kita perhati. Karena di sanalah akan tergambar tanda-tanda. Itu yang dikata ayat. Ayat ni, dalam ayat ni pun disebut ayat tadi. Ya? Inna fi dhalikum la ayat. Benar-benar merupakan ayat. Bagi siapa? Liqaumi yu'minun. Bagi orang yang beriman. Jadi orang yang beriman dia akan melihat ini sebagai ayat. Tanda-tanda kebesaran keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di situlah kita melihat bagaimana ayat yang kita baca tadi menjelaskan penceritaan Allah tentang bagaimana dia menjadikan sesuatu yang hidup di bumi ini dengan air. Dan air itu merupakan makhluk Allah yang hebat. Jadi sekadar itu kuliah kita, insyaAllah saya akan buatkan beberapa nota yang dari ayat yang kita baca hari ini. Sekadar itu kuliah kita, insyaAllah kita bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.